Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau anda selalu tonton video saya, anda mesti tahu yang casing favorite saya ialah Lianli O11 Dynamic Mini. But mulai hari ini saya nak buat satu pengumuman yang mana saya dah pun jumpa pengganti kepada Lianli O11 Dynamic Mini, iaitu dia masih dari keluarga yang sama, keluarga Lianli O11 Air Mini. Sebenarnya tak banyak beza antara Lianli O11 Dynamic Mini dengan Lianli O11 Air Mini ni, tapi ada something yang bagus dekat casing ni hingga saya terpaksa tolak Lianli O11 Dynamic Mini. Dan sebenarnya video ni kan sepatutnya siap pada minggu lepas lagi. Cuma kenapa drag lama? Sebab 2 kali saya cuba pasang hardware ke dalam casing ni tapi ada masalah. That's why anda kena tonton video ni sampai habis. Anda tak boleh skip sebab saya bimbang bila anda tengok video saya ni, anda dah teracun untuk beli casing ni, anda order dari Shopee, anda pun nak pindah hardware dari casing lama anda nak pindah ke casing baru Lianli O11 Air Mini ni, tengok anda hadap masalah seperti mana yang saya hadap. That's why anda kena tonton video ni dari awal sampai akhir. Tanpa berlengah lagi, anda bersama saya Asraffjeffery dalam channel YouTube Monaliza. Jom! Ini dia Lianli O11 Air Mini. Spesifikasi penuh PC kali ini saya guna Intel Core i7 11700K, motherboard dari iGame iaitu iGame CVN B560i Frozen V20, RAM iGame CVN 32GB DDR4, storage XPG GAM Mix S70 Blade, cooler dari Thermalright iaitu Thermalright Assassin Peerless 120W, graphic card iGame GeForce RTX 3060 Mini OC, dan power supply saya guna Deepcool DQ850. Sama seperti Lianli O11 Dynamic Mini, Lianli O11 Air Mini ni pun dia support ketiga-tiga size motherboard, dan saya pilih motherboard bersaiz ITX sebab saya nak pair dengan iGame RTX 3060 Mini dan saya nak setup saya kali ni nampak clean. Even nama dia Lianli O11 Air Mini kan, but actually size dia tu tak mini sangat lah. Size dia sama dengan kebanyakan casing ATX yang lain, even lagi gemuk. Panjang dia 400mm, lepas tu lebar 288mm dan tinggi dia tu 384mm. Compare dengan Lianli O11 Dynamic Mini, Lianli O11 Air Mini ni ada satu panel tempered glass je. Kalau Lianli O11 Dynamic Mini yang saya suka sebelum ni, dia punya bahagian tepi dan juga bahagian depan tu dari tempered glass. Untuk O11 Air Mini ni, bahagian depan dia tu dari panel yang jenis mesh macam tu. Dia coat dengan warna putih yang sangat-sangat cantik lah. Dan kalau nak sembang bab build quality, saya rasa tak perlu kot, sebab semua orang dah tahu yang build quality untuk Lianli punya casing ni mantap gila. Dia punya finishing tu saya boleh kata top notch. Anda tak akan nampak mana cacat celah dekat casing ni. Bayangkan casing ni saja tanpa apa-apa hardware dekat dalam dia, berat dia tu 9.8 kg kot. Saya tak tahulah besi jenis apa yang dia masukkan ke dalam casing ni. Yang tentu dia punya build quality memang solid lah. Salah satu benda yang saya nak puji dekat Lianli O11 Air Mini ni ialah dari segi modularity dia. Casing ni kalau anda beli, actually dia tak datang dengan vertical GPU holder yang saya guna ni. Vertical GPU holder ni saya ambil dari Lianli O11 Dynamic Mini yang lepas. Saya cabut dan pasang dekat Lianli O11 Air Mini. Tak ada masalah, dia muat dengan jayanya. Lepas tu kan, casing ni dia datang dengan 2 biji kipas 140mm dekat bahagian hadapan, tak ada RGB, dan satu kipas 120mm dekat bahagian belakang. Bahagian atas ni kita boleh mount 3 biji kipas 120mm ataupun kita boleh letak radiator 280mm. Lepas tu bahagian tepi ni kita boleh letak 2 biji kipas 120mm ataupun radiator 240mm. Manakala bahagian bawah pula kita boleh letak 2 kipas
120mm dan satu radiator 240mm. Alright, apa masalah yang saya hadap sampai production untuk video ni dia jadi drag gila, jadi lama gila. By right kan, kalau kita tengok dekat bahagian atas Lianli O11 Air Mini ni, kita boleh letak 3 fan 120mm. So saya fikir macam okey lah kalau nak letak sebuah AIO liquid cooler yang bersaiz 360mm macam Cooler Master ML360 ARGB V2. Bila saya pasang tu, dia punya radiator tu besar sangat sampai terlebih dari casing tu. So tak muat lah. Dan bila saya cek dekat website dia, dia bagi tahu untuk bahagian atas tu kita boleh letak radiator 240 ataupun 280mm saja. Okey, fine, tak ada masalah. Saya pun tukar ke AIO liquid cooler yang bersaiz 240. But still ada masalah. Radiator dekat atas tu dah muat, tak ada masalah, ngam-ngam masuk dekat situ. Tapi sekarang masalah timbul bila mana kipas dekat radiator tu tersangkut dengan water block sebab jarak antara motherboard tray dengan first fan tu dekat sangat, dalam 3.5 cm macam tu lah. At last saya serabut dah, saya pun tak nak pakai AIO liquid cooler sebab kalau pakai dekat tepi tu tak ada masalah. Cuma dia jadi tak cantik untuk video kali ni. Last saya just guna air cooler iaitu Thermalright Peerless Assassin 120 watt yang tinggi dia 157mm. Memang tinggi, tapi Lianli O11 Air Mini ni boleh support heatsink hingga 170mm. So tak ada masalah, ngam-ngam masuk gitu. Cuma anda tengoklah space antara GPU dan juga CPU cooler tu, nipis gila kot. Okey, dua benda yang membezakan antara Lianli O11 Dynamic Mini dengan Lianli O11 Air Mini ini ialah yang pertama, power supply. Lianli O11 Air Mini ni dia support power supply bersaiz biasa, bukan SFX macam Lianli O11 Dynamic Mini. So, senang sikit lah anda nak build PC guna Lianli O11 Air Mini ni. Kemudian yang membezakan dia ialah dia punya cache hard disk tu yang ada dekat bahagian atas tu. Kalau Lianli O11 Dynamic Mini, kita boleh cabut case hard disk ni kalau kita tak nak guna, tapi untuk Lianli O11 Air Mini ni dia memang fix dekat situ lah. Sebut tentang hard disk ni, anda boleh sumbat 4 biji hard disk 3.5 inci dengan 2 biji SSD 2.5 inci, ataupun anda boleh masukkan 6 biji hard disk ataupun SSD yang bersaiz 2.5 inci. Memang rare lah nak cari sebuah casing yang boleh muat lebih dari 4 storage pada tahun 2021 ni. In terms of cable management pula, bab ni rasanya tak payah cerita panjang sebab perfect. Anda boleh tengok sendiri. Kabel cover yang ada sign Lianli ni memang function habis. Untuk orang yang tak pandai nak buat kabel management macam saya, kita dapat tutup kabel-kabel dengan sempurna lah. Nampak kemas, walaupun hakikatnya kalau kita buka je cover ni, anda akan nampak lah kabel tak tersusun dekat belakang tu. Rubber grommet memang tak payah cerita, memang ada. Memang nampak clean dia punya setup ni. Last kali tentang I/O connection, which is untuk tahun 2021 dia lengkap. Dia datang dengan 2 port USB A 3.0, 1 port USB C 3.1 dan 1 HD audio port. Overall, ini adalah sebuah masterpiece dari Lianli untuk tahun 2021. Seriously, saya memang suka dengan casing ni, baik dari segi dia punya build quality, dia punya acoustic dan juga dia punya feature dalaman, cable management and so on. Harga untuk warna hitam ialah RM469 Malaysia, manakala yang putih yang saya review ni RM509 Malaysia. Kalau anda berminat untuk beli casing ni, saya ada dua nasihat untuk anda lah. Yang pertama, anda kena tengok dulu. Kalau anda nak guna liquid cooler, kalau anda nak pasang dekat tepi tak ada masalah. Tapi kalau anda bercadang untuk pasang dekat atas tu, anda kena check dulu dia punya clearance dari motherboard tray hingga first fan tu, dan juga dari top panel hingga water block anda tu. Muat ke tak? Nanti anda menyesal. Lagi senang kalau anda pakai air cooler, anda tak perlu fikirlah benda ni. Nasihat kedua ialah cara pemasangan kipas supaya airflow di dalam casing tu cantik. Untuk itu anda kena tonton video saya bagaimana cara pasang kipas yang terbaik untuk casing kita lah. Saya sediakan link untuk video tu dekat ruangan description box below. Itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi.